Alright, assalamualaikum semua. Jom hari ni kita bawa transport kita kebal lagi, jom. So hari ni aku dekat Paris. So jom kita ambil hari ni. Okay, kita bawa M1094 S9A6 Paladin 24 tan. Okay, jom kita ambil. Time to get the job done. Hari ini kita pakai lori Volvo. At the roundabout, take the second exit. Kita buat set job. Bawa kereta kapal. Exit now. Here we are, safe and sound. Okay, jom kita ambil. Drive safe. Oh, tu dia. Ada ni. Tu dia. Paladin. Let's go. Sangkut kah? Sangkut. Sangkut. At the roundabout, take the second exit. Exit now. At the roundabout, take the first exit. Exit now. Kita dari France nak pergi ke Le Mans, France juga. Hantar kita kebal Paladin. So kita bawa lori Petronas.
At the roundabout, take the second exit. Exit now. Get ready to turn right. Turn right. Okay, dah masuk highway. Just view. Kejap. Just view. Okay, jom. Macam mana aku nak exit right ni? Ada dengki dah, time ni lah, ada kemalangan. Tengok boleh pasang. Aduh, aku malah nak jalan yang jauh. Gagal. Keep right and then exit right. Exit right. Banyak kita kena jalan jauh lah.
bagi kita jalan lah. Okay, marilah kita jalan jauh sikit. Jauh jadinya. Sampai. Tol. Alamak. Ini orang kata jangan was-was dekat tol. Lepaslah Adin. Aduh kau ni. Aduh, sangkut. Ini muka 9 pound. At the roundabout, take the first exit. Exit now. Nah, itu lagi pun lah. Mm-hmm.
laju. Oh. Lori sama laju ni. Jangan kena saya ikut tajam dan terbalik ni. Perlahan masuk pekan. Dah ada buah kereta kebal sambil laju ni ya. Ada kereta kebal lain. At the roundabout, take the second exit. Sampai roundabout kami laju buat. Exit now. Okay, naik highway lagi. Naik highway lagi sekali. Turn right.
Hai jatuh 27 pahang lagi. Tadi 59 ni 27. Eh, mahal juga tu leh. Lemak dekat lambat lah. Music dah keluar. Maknanya aku dah terlewat. Oh. Cepat, aku dah terlewat hantar kereta kembali. Keluar. Dari mams. Lagu dah terlambat. Tu dia, kita dah sampai dah. Sampai juga. Berjaya hantar kereta ke Baladi ni. On time. Alright. Sehingga kita bertemu lagi.